Salam guys, selamat kembali ke channel saya JJ The Humble. Apakah perkembangan terkini mengenai memorandum tuntutan pengeluaran wang KWSP 10K yang diserahkan oleh pihak istana tempoh hari? Okey, sebelum tu guys, jika korang rasa channel saya ini bermanfaat, korang boleh like video saya ini dan subscribe pada channel saya kerana saya akan bawakan pelbagai lagi informasi yang berguna dan bermanfaat untuk orang semua. Ramai yang tertanya-tanya, adakah memorandum yang telah diserahkan oleh pihak istana telah dibaca oleh Yang di-Pertuan Agong ataupun hanya masih berada di atas meja pegawai istana? Okey, di sini saya akan jelaskan sedikit info ataupun fakta berkenaan apa-apa sahaja memorandum yang diserahkan di pihak istana. Yang pertama, apa-apa sahaja memorandum yang diserahkan oleh pihak istana biasanya akan mengambil masa sehingga 3 bulan baru terjawab. Pihak PPIM dan pihak Peguam telah bagi tahu bahawa memorandum mereka pun mengambil masa sehingga 3 bulan barulah mereka dapat jawapan daripada pihak istana dan di-Pertuan Agong. Memorandum tersebut akan sampai ke tangan Yang di-Pertuan Agong, tapi ianya mengambil masa sehingga 3 bulan. Sebarang informasi, Tuan Azmi akan update di Facebook beliau. Satu lagi yang saya nak kongsikan di sini adalah, walaupun memorandum tuntutan pengeluaran KWSP 10K telah dihantar di istana dan Yang di-Pertuan Agong akan membaca dan meneliti kandungan tuntutan tersebut, tetapi perlu diingatkan Yang di-Pertuan Agong tiada kuasa eksekutif. Maksudnya Yang di-Pertuan Agong ni, dia tidak boleh paksa kerajaan untuk luluskan pengeluaran KWSP 10K, tetapi Yang di-Pertuan Agong boleh menasihati kerajaan supaya mendengar suara rakyat untuk meluluskan pengeluaran KWSP 10K. Ini yang telah termaktub di Perlembagaan Malaysia. Ya, kita di Malaysia ni memang ada perlembagaan dan ada undang-undang, kita kena ikut. Yang positifnya, kita telah menyampaikan terus suara rakyat melalui memorandum ini dan semoga tidak lama lagi pihak istana akan memberi jawapan terhadap memorandum yang telah diserahkan di pihak istana tempoh hari. Okay guys, stay tuned, stay update. Thanks for watching.